Okay, hello and good afternoon, everyone. Okay, so can everybody hear me? Right. So thank you again for joining our webinar session pada hari ini. Saya Nabil Fikri bin Shahizan, an application engineer from AirCAD System. Okay, so topik hari ini adalah inventor import with AnyCAD. Okay, so kita akan import non-native CAD file from outside of inventor, dan kita nak masuk dekat dalam inventor. Okay, so once kita dah masuk dalam inventor, kita nak edit dia. Right. So before that, let's talk about serial number to name user. Okay, as announced, Autodesk are launching new plans that are based on people and retiring plans that are based on serial number. So this include design and creation suite, maintenance plan, and multi-user subscription. All of this is moving towards single user subscription. Okay, serial number still exists ke dalam produk produk tersebut, cumanya akan di manage oleh Autodesk, akan di manage oleh Autodesk lah. Okay, so management hanya perlu manage user based on dia punya name dan juga ID. So their benefits, management able to make smarter decision berdasarkan dengan usage data. Management dapat tengok siapa yang pakai, banyak pakai, siapa yang kurang pakai. And then what type of product that are frequently used. So this able to make management to optimize and manage the account dengan lebih baik lah. With this benefit, able to increase productivity, no longer have to wait for downtime. All user have dedicated access to that product whenever they need, wherever they need. Right. So that is a bit about serial number lah. Right. Before that, saya nak launch satu poll. So for those yang enter, so feel free to answer our poll. So just beritahu lah, which background are you from? Right, so saya akan bagi lagi 5 seconds before saya close. Right. Alright, so rata-rata yang hadir ini adalah daripada MNE Engineering. Okay, so thank you for joining our webinar untuk inventor import. Right. Okay, so before that, saya nak share sedikit tentang Autodesk Product Design and Manufacturing Creation. Okay, so sebabnya hari ini kami akan masuk sedikit lah. Saya akan masuk sedikit dekat inventor professional, and then saya akan tunjuk sedikit dekat Fusion 360. Right. So apa itu Product Design and Manufacturing Creation ataupun short form dia PDMC. Okay, PDMC ni adalah bundle of collection of certain product from inventor. Okay, so this one is based from manufacturing punya product lah. So Autodesk bundle semua ke dalam satu product. So you boleh tengok dalam PDMC ni ada AutoCAD, okay, then AutoCAD 72 set seperti mechanical, MEP, architectural and so on. And then kita ada inventor. And then kita ada inventor professional, right? So beside the inventor professional, kita ada inventor nasran, CAM, okay? So ini adalah dia punya add-on, okay? So if you guys from manufacturing, so this one is very very sangat berguna lah, okay? So you boleh bekerja right from modeling and then to nasran ataupun inventor CAM. So nasran ni adalah untuk simulation dan CAM ni untuk nak buat manufacturing lah. So kalau you nak buat G-code untuk you punya CNC machine, so you boleh just simply pakai inventor CAM, right? And then you ada inventor nesting, Navisworks and so on. Okay, besides then desktop app, you also ada cloud software. Okay, so PDMC provide you cloud software also. So you boleh pakai AutoCAD dekat you punya mobile ataupun you punya website. And then you akan ada Fusion 360. Okay, so kita akan masuk sikit lah Fusion 360. So ini adalah lebih kurang sama macam inventor. So dia adalah 3D modeling, cumanya dia based on cloud. Alright. So before saya proceed any further, saya nak share sedikit tentang kami punya website lah. Right. So kalau you berminat nak tengok kami punya website, so you boleh pergi dekat mana-mana browser. Ke atas ni just type in acadsystems.com. Okay. acadsystems.com. So you akan masuk dekat sinilah kami punya main landing page. Sini you boleh scroll down dan tengoklah kami ada latest Autodesk promotion news, so you boleh check out. Okay,
And then kami ada workshop, webinar and so on lah. Sini kat sini you boleh tengok lah mana-mana topik yang you berminat boleh join. So sama macam hari ni untuk inventor AnyCAD. Alright. Okay, so saya nak masuk sikit. Tadi saya dah cakap sikit tentang PDMC. Okay, so apa benefit dia PDMC ni? Okay, macam saya cakap tadi, benefit dia you dapat semua software kat sini. Dan dia juga quite affordable. Okay, sangat murah. Compare kalau you beli, just beli inventor sahaja. Okay, saya tunjuk balik dekat kami punya website. Oops. Okay, so you boleh pergi dekat kami punya produk. So kami ada PDMC, kami ada Inventor Professional lah. Okay, so kalau you check dekat Inventor Professional, harga dia lebih kurang RM6,000 something dalam satu tahun subscription. Kalau you check dekat PDMC, okay, ini just untuk Inventor lah. Okay, so kalau you check PDMC, harga lebih kurang RM7,600. Okay, beza dah RM1,000 lebih saja. Okay, so RM1,000 lebih, not only you dapat Inventor, okay, you also dapat semua dekat sini. Okay, so you just dah rugi kalau you just beli Inventor saja. Okay, so kalau you berminat pasal Inventor ni, lebih baik you beli Product Design Manufacturing Collection. You dapat semua sekali. Right, so right. So besides that, so saya tunjuk pula untuk kita punya topik. See, saya proceed untuk kita punya topik. Okay, hari ni saya akan tunjuk sikit tentang Inventor AnyCAD lah. Right, so kat sini saya akan show macam mana kalau kita nak import non-native CAD file from SOLIDWORKS ke, okay, PTC Creo ke, from STAT file ke. So kita akan import masuk dekat dalam Inventor. Right, okay, so Inventor bukan sahaja boleh import, kita juga boleh linkkan dia. Okay, maksudnya bila-bila masa you punya klik ataupun you punya vendor hantar file tu kat you, and then you boleh buka and so on, you boleh edit. Okay, let's say you punya vendor ataupun you punya klik edit balik file tu dekat you punya file, you tak perlu buat apa, dia akan automatic update. Okay, so itu function untuk link dah. Okay, so saya akan tunjuk sedikit tentang tu. Right, okay, so selepas you import, okay, one of the major things that you, major problem yang bila you import dia, you akan tak ada dia punya model tree ni. Okay, so contohnya macam ni, file cuma ada body sahaja. Okay, so kalau you nak edit dia punya extrusion ke apa-apa dia punya features, okay, you dah tak boleh. Apa solution dia? Dekat dalam Inventor kita ada direct edit. So direct edit ni boleh bantu untuk nak buat edit lah. Okay, so you ada more free form untuk nak edit kat sini. Okay, lebih senang untuk nak edit compare dengan model tree tu. Alright, so kita boleh proceed dengan Inventor. Okay, before that, tadi saya dah cakap pasal Inventor import. Let's say kalau you nak tahulah apa-apa file yang suitable, yang boleh, yang support untuk import ke dalam Inventor, so saya akan tunjukkan dia punya link. Okay, give me time sikit. Right, so you boleh, oops. Right, so you boleh pergi dekat browser, mana-mana browser, pergi dekat link tersebut sini. Okay, so saya akan masuk dekat dalam chat ni. Kalau you berminat, boleh tengoklah apa file yang sesuai untuk nak import masuk. File yang mana yang support untuk nak masuk. Okay, kalau you tengok kat atas ni, dia tulis Inventor untuk 2021. Let's say kalau you pakai Inventor 2019 ke, 2018 ke, kita ada masalah. Dekat 2021, just tukar dia balik. Jadi 2019 kalau you pakai yang lama punya. Okay, 2019, tekan enter. And then dia akan just change, tunjuk mana file yang suitable untuk nak import, mana yang support. Okay, so you boleh check kat sini. Okay, so dia tunjuk mana yang sesuai untuk import, mana yang Inventor boleh export, and mana yang boleh referencekan dia ataupun buat linkkan dia. Okay, so you boleh check kat sini. Alright, without further ado, so saya akan masuk terus dekat dalam our Inventor. Alright, okay, so there are many ways untuk kita nak import masuk lah. Okay, so one of the ways kita boleh just simply import from here, from open here. So bila you buka Inventor, of course you akan nampak dekat get start ni ada open. Okay, buka saja dekat open. Okay, so by default you tak akan nampak lah apa-apa file pun. Okay, sebab by default file type ni akan ditulis sebagai
Autodesk Inventor file. So Inventor file saja yang you akan nampak yang you boleh buka. Okay. Bila, kalau you nak buka untuk SolidWorks file ke step file ke, so make sure file type ni change to all files. Okay. So dia akan tunjuk semua file lah. Sama ada step ke, SolidWorks ke, PTC Clio ke. Okay. Semua akan nampak dekat sini. Alright. So kalau you tengok kat sini, this is step file. Ini ada from Revit. Okay. One of the thing is, okay, so bila you pakai open ni, Inventor dapat automatically detect lah, dia dapat tahu mana satu part file, mana satu assembly file, okay. Dan dia akan automatically buka untuk workspace tersebut. Contohnya kalau saya buka untuk file 1, 2D milling ni, ini adalah Inventor iPart, Inventor part file lah, IPT, okay. So kalau yang WTanker ni adalah assembly file, okay. So dia dapat tahu mana satu assembly, mana satu part file. So saya akan buka untuk yang first one. This one adalah part file. Okay, so automatically dia buka untuk part file punya environment. Okay, so if you tengok ada 3D model and so on. Right. Okay, so once you masuk dekat sini, so you ada a few ways untuk nak pilih mana satu. So yang object filter ni you boleh ignore lah. So make sure select all kalau you nak. And then kita ada import, import type. Okay, so ada convert, ada reference. Okay, so reference ni lah kalau you nak linkkan dia. Okay, so kalau you dapat file daripada SolidWorks ke, daripada mana-mana you punya klik ataupun you punya vendor, okay, so dia boleh create link tu. So bila you vendor you buat changes, update, so you punya file yang you buka kat sini pun akan automatic update sekali. Okay, tu untuk reference lah. So kalau you just simply convert, so boleh just pakai convert. So dia just akan masuk dan convert dia jadi Inventor part file. Okay, so kalau you tengok kat sini, just single solid bodies lah. Okay, so sekejap kita akan masuk untuk direct edit. Right, so ini adalah Inventor part file. Okay, kita cuba sekali lagi. Kali ini pilih untuk Inventor assembly. Okay, so saya buka yang ni, open, automatically dia akan masuk dekat assembly environment. So you boleh nampak lah, ini adalah assembly file. Tadi saya dah cakap pasal import type untuk convert. Right, so let's go to reference block kali ni. Okay, one other thing is, you also boleh select mana part yang you nak. Okay, dekat dalam Inventor ada banyak part dia. So you boleh load. You boleh pilih mana part yang you nak masukkan sekali. Contohnya ada part yang you tak nak masuk. So you boleh turn off kat sini. Okay, so contoh saya turn off semua sekali. Saya just nak masuk a certain part sahaja. Right. Nah, ini saja, ni saja, ni saja. Okay, you boleh buat macam itulah. Then boleh terus simply tekan OK. Okay, so for this one, saya nak create reference dia. So nanti bila saya edit balik dekat software lain, so saya boleh linkkan dia. Saya tekan open. Right. So dia boleh masuk dekat sini. Okay. One of the thing is, dekat dalam reference, you boleh still edit balik dia punya edit import ni. Okay. So kalau you buka dekat okay, edit import. So kalau you just convert, dia tak boleh nak edit kat sini lah. Okay, so for this one, you still boleh edit and then select balik lah. For this case, saya nak select balik semua. Tekan OK. Right. So you boleh masukkan apa-apa part dekat sini. Let's say kalau saya nak masukkan part yang lain pun, boleh juga. Okay, so should be no problem. Oops. Okay. Alright. Okay. Okay, kembali semula dekat tempat yang tadi. Right, so untuk 3D model, okay, cara yang lain, kita instead of pakai yang open ni, kita boleh directly tekan part ataupun assembly dulu. So bila saya tekan part, cara kita untuk nak import masuk ke dalam ni, boleh cari dekat atas ni. Anda create ni, ada import. Sama juga cara nak masukkan dia. Tekan import, select mana file yang you nak lah. Ha, cumanya, you boleh pilih assembly file. Assembly file pun you boleh masuk dekat dalam part file. Boleh juga, tak ada masalah. Contoh saya masukkan part ni, open, dan dia akan keluar banyak-banyak part file lah, ataupun banyak-banyak solid bodies dia. Dia tak dikenal sebagai assembly. Dia dikenal sebagai solid bodies. So you still can boleh buka kat situ. Okay, that is for Inventor part. Okay, you boleh buka dekat import, you boleh import dekat icon ni,
So macam mana kalau you nak buka dekat assembly pula. Okay, dekat assembly, nak import dekat assembly, boleh pergi dekat under component ni, place ni. Okay, drop down, pilih place import card file. Ini pun untuk function untuk import juga. Okay, carilah dia punya location dia. Okay. Right. So nak masuk sama juga step dia. Okay, one of the thing is dekat dalam Inventor 2021, now you able to import Revit file as well. Sebelum ni tak boleh, 2020 tak boleh, tetapi dekat dalam 2021 Revit file dah boleh import macam biasa. Okay, sebelum ni you nak import Revit file masuk Inventor, you kena convert dulu lagi jadi part yang lain, dia baru masuk. Sekarang dah tak perlu, you boleh just simply directly open dia. Okay, saya masuk balik, saya tekan open, saya pilih Inventor Revit, Revit punya file. Saya tekan open. Okay, directly dia boleh create, dia boleh masuk, dan juga ada ability untuk nak referencekan dia. Saya tekan okay. Okay, so dia akan load masuk. Okay, semua file kat situ dia akan keluar lah. So dia dikenal sebagai SMB file kalau you ada banyak banyak part file lah, macam dia punya bumbung, dia punya cermin, semua dia akan list kat tepi ni. Okay, contoh saya nak buang bumbung ni. Okay, saya boleh cari dia punya roof dia. Right click, saya turn off dia punya visibility dah. Okay, you boleh buat macam tu. Alright, so let's talk about reference. Macam yang saya cakap tadi, yang bila you play reference, kalau you punya klik change dia punya part file, edit dia, you still boleh update. Okay, dekat sini saya masukkan sebagai reference. Alright, let's say saya edit dia dekat dekat Fusion. Alright, Fusion ke SolidWorks ke PTC Pro ke, for my case saya tak ada Fusion, except for my case saya tak ada SolidWorks, saya tak ada PTC Pro, tapi saya ada Fusion 360. Okay, apa itu Fusion? Fusion ni lebih kurang sama macam Inventor lah, dia adalah 3D modeling part, cumanya dia lebih kepada cloud. Okay, for those yang berminat dan lebih tahu lebih lanjut pasal Fusion, okay, you guys boleh tengok kami punya webinar yang lepas lah hari Selasa. Okay, so one of our staff ada buat webinar pasal Fusion 360. So you boleh check dekat YouTube kat situ. So saya ada bagi link dekat sini lah. Siapa-siapa yang berminat boleh buka kat situ. Alright. Okay, let's say ini adalah part file saya. Right. Say, and then saya edit dia kat sini. Lepas edit, saya nak bagi hantar balik dekat file tadi. So kita boleh create link. Contohlah saya edit kat sini, saya nak bagi, saya nak create copy bagi ada multiple part kat sini. And then saya edit ni bagi naik atas. Okay, bagi nampak beza sikit. Nanti senanglah nak nampak sikit bila kita go through balik, masuk boleh dekat dalam Inventor, boleh nampak dia punya changes dia. Right, so this one saya create dekat dalam Fusion. Dan kalau you beli product design and manufacturing question, you boleh dapat Fusion also. Right, so this is the changes that I made, and then saya nak transfer ataupun bagi part tu, bagi drawing ni dekat Inventor tadi. Saya save dia atau saya export lah. Saya export sebagai step file. Okay, saya cari balik dia punya location dan save dia. Right, so let's say you punya klik save file ni. Okay, lepas save, so you buka balik dekat sini, so you should have dia punya update button kat sini. Right, so for some reason dia tak keluar, so saya cuba sekali lagi. Mungkin ada something wrong lah bila saya cuba nak export dia. Okay, step file, stinker flash, export dia, replace. Okay,
Okay, I believe this one maybe saya pilih file yang lain. Okay, right. Okay, kembali ke inventor, right. So, tadi saya dah buat edit dekat dalam Fusion. And then saya save. Okay, itu bukan inventor part file, itu bukan Fusion part file. Itu adalah step file. Bila saya send, dia boleh ada link ada. Right, so saya masuk boleh dekat inventor. Dia should have local update button. So, bila saya tekan, dia akan update balik yang mana yang saya save tadi. Okay, so itu function untuk reference. Okay, so you boleh tengok. Saya buka kat belakang ni. Saya bagi part ni tinggi sikit. Saya buat multiple benda ni. So, kita boleh buat macam tu dekat dalam inventor AnyCAD. Inventor AnyCAD support benda ni. Right. Besides than that, let's say kalau you edit dulu benda ni. Contoh saya masuk dekat something. Okay, so saya buka part yang barulah. Oops. Right, so saya buka part ni. Okay. Let's say saya edit dulu. Okay, what happen bila lepas saya edit and then tiba-tiba saya punya kawan ataupun saya punya vendor dia edit then dia update kat sini. Apa akan jadi? Okay, so you should have no problem. Okay, so let's say kalau you edit, dia still akan update dan dia takkan kacau apa yang you apa yang you edit kat sini. Ha, contoh saya buat nak buat lubang kat sini. Saya buat lubang kat sini. Saya buat lubang kat sini. Right. So saya extrude kan dia. Okay, ini saya extrude cut. Right. So sini dah dekat. And then tiba-tiba you punya klik dia buat something, dia buat changes kat sini and then they save. Dia punya update dia akan masuk kat sini. Right. Masuk boleh dekat Fusion. Let's say saya okay. So let's say saya edit dekat sini. For this case, saya nak letak lubang besar dekat sini. Finish sketch. Okay. Saya edit something dekat sini. Sekarang dah ada lubang dah. And then import dekat file tadi. So bila saya export. Step file. Yes. Okay. Right, so masuk balik dekat inventor. Okay, you should have update icon. So maybe dia makan masa sikit. So saya akan masuk balik dekat dalam Fusion. Try import sekali lagi. Try export sekali lagi. Place, export, place. Okay, done. Okay, bila saya masuk sekali dekat sini, alright. Sama juga dia akan keluar update kat sini. Bila saya tekan update, right, so dia akan keluar update kat sini. Okay, so the reason why dia keluar error kat situ sebab dia dah intersect. Tetapi kalau dia tak intersect, should be no problem lah. Should be, you still boleh pakai. Cumanya tadi dia intersect. Mungkin terkena lubang ni, tu yang dia ada problem. Tapi kalau dia tak kena, should be okay. Okay, dah siap kat sini. Sekarang you ada satu problem. Contohnya file ni, you nak edit, you nak extrude dia. Okay, solution dia, you boleh pakai dari edit kat sini. Okay, and the training model, you boleh pakai dari edit. So dari edit ni, you boleh move, you boleh adjust size, scale, rotate and delete. Okay, so contoh, you features you tak ada, you still boleh pakai, you still boleh edit dah, no problem. Saya nak extrude yang ni. Okay. Saya tekan dari edit. Okay. Saya move. Saya pilih move kat sini. Move. Saya boleh tarik kat sini. Berapa yang saya nak extrude dia? Maybe 50 sahaja. Saya boleh just simply type kat situ. Okay. Let's say saya nak delete yang hole kat sini. Shape kat sini. Features ni. Saya boleh pakai delete. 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 Boleh delete. Okay. Saya nak move yang ni. Okay. Saya boleh pakai move. Select dia punya features. Move kan dia. Okay. Saya nak move yang dalam ni. Select dekat dalam. This case pilih face lah. Pilih face. Tekan apply. Right. So dia boleh move kat situ. Okay. What else saya boleh buat? Let's say saya move kat tepi ni. Saya nak ke depan. Tetapi saya nak kira jarak dia daripada sini. Sini ke sini dia kena lebih kurang 30. Katakan. So saya move kat sini.
saya ada abilities untuk measure from. Okey. Saya tekan measure from, saya pilih yang bahagian belakang ni. Okey. So saya boleh letak. Okey, so 30 kecil sangatlah. Maybe saya nak 80. So saya letak 80 kat situ. Okey. So dia kira daripada sini ke depan ni 80. So kita boleh buat macam tu. What else kita boleh buat? Kita boleh rotate dia. Contoh bulat ni saya nak ke tepi ni. Saya pakai rotate, saya pilih yang face dalam bulat ni. Okey. Ah, kalau kat sini saya tak ada nak rotate lah. Saya kena ubah dia punya located tu. Okey. So saya change dia punya triad locate. Saya change kat sini. Then saya simply pusing kat sini. Okey. So kita boleh buat macam-macam jenis bentuk pun boleh. Saya nak rotate ini pun boleh. Okey. Ah, kat sini dia tadi red. So kalau you nak tukar kepada radius kepada angle boleh lah. Ah, ada dekat dalam tu document setting under unit ni. Ah, this one dia tadi red. Mungkin you boleh tukar jadi degrees lah. Okay, what else kita boleh buat? Kita nak scalekan dia jadi kecil, and then kita nak ubah masuk kat sini. Okay, dekat dari edit boleh pilih size. Kita bagi kecil sikit. Yang ni kecil sikit, apply and then move kan dia. Okay, so senang nak edit kalau kita pakai dari edit ni. Okay, so in my opinion, lebih senang kalau kita edit ni compare dengan edit dekat feature sebelah sini. Okay, so scale pun kita boleh buat kalau kita nak. Okay, so for scale, you tak boleh nak edit face lah. This just overall object kat sini. Okay, so that is all yang saya nak share lah. Okay, so sekarang saya dah tunjuk untuk nak import and then saya dah tunjuk macam mana kalau kita nak edit dia. Okay. For those yang ada apa-apa question, boleh just simply check dekat text box tu sebelum kita end kita punya session hari ni. For those yang ada question, boleh just letaklah kat ruang komen tu. Okay, so sambil-sambil itu saya akan launch satu lagi poll. Stop sharing. Okay. Okay, so saya akan langsung lagi satu poll untuk nak tanya you guys punya opinion lah tentang webinar ni. Okay, so saya akan bagi lagi 5 second. Alright, so that is all. So I can stop dulu lah this session. Okay, so thank you for joining our webinar. Thank you for participate in our poll session. Okay, that is all yang saya nak share. Kalau ada apa-apa question, boleh just pergi dekat kami punya website, CAT system. Right. So one of the things is you boleh call kami kalau you nak tanya pasal SIN and so on. Tetapi saya lebih recommend you untuk pergi dekat kami punya head desk system. Okay. So untuk dekat kami punya head desk system, dia lebih lebih more information you letak lah as tu. Right. So nak pergi dekat kami punya head desk, tekan je dekat head desk. Kalau you tak ada account, so you boleh just simply continue as a guest. Okay, masuk dekat sini, tulis lah you punya nama, apa yang you nak tanya dekat sini. Okay, so fill in your email address, description. Okay, so kalau you letak kat sini, kat sini you boleh letak gambar lah. Okay, so tak kisah apa you punya question, apa you punya problem. Okay, error message pop up ke. So kami boleh tolong you. Then kalau you nak letak attach file pun boleh kat bawah ni. Right. Okay, and then lastly submit ticket lah. So that is all yang saya nak share. So thank you for joining our webinar. So I see you guys again on our next webinar. So thank you very much. Bye-bye.